Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Ada Kamalia dan jom kita lihat apakah berita teknologi menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran skrin OLED 4K daripada Samsung Display. Skrin ini merupakan skrin pertama di dunia yang direka untuk kegunaan komputer riba yang bersaiz 15.6 inci dan akan mula dipasarkan bermula Februari kelak. Samsung juga turut melancarkan sensor kamera ISOCELL Slim 3T2. Ia merupakan sensor 0.8 nanopixel yang membawakan saiz 20 megapixel dan menggunakan teknologi Samsung TetraCell dan akan dipasarkan bermula suku pertama tahun ini. Samsung Galaxy S10 yang bakal dilancarkan pada 12 Februari ini dikatakan bakal hadir dengan versi rekaan kerangka berasaskan seramik yang dilengkapi dengan memori 12GB RAM bersama storan 1TB. Rekaan lain untuk telefon pintar ini juga telah tertiris. Antaranya adalah penggunaan skrin berlubang, 3 kamera dan yang terkini adalah fungsi dompet kripto wang. Selain itu, Samsung Galaxy A8s FE juga diumumkan bakal dilancarkan pada 14 Februari kelak. Telefon pintar ini hadir dengan panel belakang berwarna cerut dan tiada perubahan spesifikasi dilakukan berbanding model Galaxy A8s yang lain. Ia hanyalah sebuah telefon pintar dengan rekaan yang memfokuskan kepada pengguna wanita dan diletakkan nama FE padanya sebagai singkatan kepada Female Edition. Oppo pula telah mengesahkan bahawa pihak mereka akan memperlihatkan teknologi zoom 10 kali nir hilang mereka pada acara MWC kelak. Teknologi ini merupakan penambahbaikan dari sistem zoom 5 kali nir hilang mereka pada tahun 2017 yang lalu. Realme yang merupakan subjenama Oppo pula dikatakan bakal melancarkan App Store mereka yang tersendiri yang menerima sokongan multi wajah pada sistem peranti. Xiaomi pula kini telah memperlihatkan rekaan peranti skrin boleh lipat mereka. Menurut maklumat yang dikongsikan, mod tablet mempunyai skrin dengan nisbah 3:2. Manakala apabila dua bahagian sisi dilipat ke belakang, ia boleh berubah ke mod telefon dengan skrin 16:9. Selain itu, rekaan Redmi Go mereka juga telah tertiris yang dikatakan bakal hadir dengan penawaran asas yang menggunakan Android Go dijana dengan chip Snapdragon 425, memori 1GB RAM bersama storan 8GB. LG juga turut memperlihatkan video acah untuk peranti mereka yang akan menyokong sistem kawalan tanpa perlu menyentuh skrin. Ia dijangka akan digunakan pada LG G18Q yang akan dilancarkan di MWC kelak bersama telefon pintar 5G mereka yang dikatakan akan menyertakan chip pemproses Snapdragon 855 selain janaan bateri sebesar 4000mAh. Terkini, DxOMark telah mengumumkan bahawa Google Pixel 3 kini berada di tangga pertama dalam ujian tanda aras kamera swafoto dengan jumlah skor sebanyak 92. Manakala tempat kedua dipegang oleh Galaxy Note 9, Xiaomi Mi Mix 3 di tempat ketiga dan iPhone XS Max di tempat keempat. Di pasaran India pula, chip pemproses Exynos 7904 telah diperkenalkan. Ia merupakan pemproses 8 teras kelas pertengahan berteknologi 14 nanometer dilengkapi dengan 2 teras chip Cortex A73 dengan kelajuan 1.8 GHz dan 6 teras Cortex A53 berkelajuan 1.6 GHz serta akan digunakan pada peranti Galaxy M yang akan dilancarkan pada 28 Januari kelak. Meizu minggu ini telah melancarkan peranti pertama dunia yang tidak mempunyai sebarang port, iaitu Meizu Zero. Telefon pintar ini dijana dengan chip Snapdragon 845, teknologi audio M-Sound 2.0 yang merupakan pembesar suara dalam skrin, pengecasan riwayat pantas 18W Super M Charge Wireless dan menggunakan rangkaian eSIM. Vivo juga turut tidak ketinggalan dalam melancarkan telefon pintar 5G tanpa sebarang port mereka, iaitu Vivo Apex 2019. Telefon pintar ini hadir dengan rekaan tanpa sebarang port berlubang dan butang fizikal. Ditakuk menggunakan MagPort untuk pengecasan berasaskan magnetik, teknologi audio body sound casting, janaan chip Snapdragon 855 dan akan diperlihatkan pada acara MWC 2019 kelak. Huawei pula kini telah mengesahkan telefon pintar 5G dengan rekaan boleh lipat mereka bakal dilancarkan pada acara MWC kelak. Telefon pintar ini dikatakan akan dijana dengan chip Kirin 980 dilengkapi dengan modem 5G iaitu Balong 5000 dan dijangka hadir dengan rekaan skrin 8 inci yang boleh dilipat. Dalam arena teknologi tempatan pula, Honor View 20 telah dilancarkan yang membawakan rekaan skrin 6.4 inci dengan paparan HD+ penuh,
rekaan skrin berlubang dijana dengan chip Kirin 9807 nanometer, sokongan kamera utama 48 megapiksel dan akan mula dijual di pasar Malaysia bermula 26 Januari ini pada harga RM1,999. Pada pelancaran itu juga, pihak mereka turut mengumumkan kerjasama dengan Fortnite bagi menawarkan kandungan khas serta sokongan kadar 60 frame per second untuk pengguna Android. Bersama-sama pelancaran itu juga, Honor Malaysia telah mengumumkan bahawa Honor Watch Magic akan memasuki pasaran Malaysia pada harga RM599. Jam tangan pintar ini hadir dengan rekaan muka jam bulat bersaiz 1.2 inci berasaskan panel AMOLED, tahanan bateri sehingga 7 hari, sokongan GPS dan juga NFC. Nokia 3.1 pula kini telah memasuki pasaran Malaysia dengan tanda harga RM699. Telefon pintar ini dilengkapi dengan skrin 6 inci HD Plus nirtakuk, dijana dengan pemproses MediaTek Helio P22, memori sebesar 3GB RAM bersama storan sebesar 32GB serta dijalankan dengan sistem Android 8.0 dengan pengalaman Android asli. Asus Malaysia pula akan membawa masuk 4 buah laptop dengan kad grafik Nvidia RTX 2060 dan 2070 pada 29 Januari ini. Antara model yang dibawa masuk adalah Asus ROG Strix K2 GL50 4G, Asus ROG Strix K2 GL70 4G dan juga Asus ROG Strix Hero 2 GL50 4G yang dijual pada harga bermula RM6,499 hingga RM9,299. MSI juga tidak ketinggalan untuk membawa masuk laptop gaming mereka dengan kad grafik Nvidia RTX. Antara komputer riba yang bakal dijual secara rasmi pada 29 Januari ini adalah siri MSI GS, MSI GE Raider, MSI GT Titan dan juga MSI GL yang dijual pada harga bermula RM5,399 hingga RM23,999. Perkhidmatan Penang Free Wi-Fi dilaporkan akan dihentikan pada 13 Februari ini. Hal ini dikatakan untuk menaik taraf kelajuan internet yang disasarkan kelajuannya kepada 2 Mbps. Kerajaan Kelantan pula kini telah melancarkan perkhidmatan percuma di sekitar 10 kawasan tumpuan ramai. Antara kawasan yang menyediakan Wi-Fi percuma ini adalah Pasar Siti Khadijah, Bazar Bulu Kubu, Bulatan Jam Besar, Stadium Sultan Muhammad IV dan juga Dataran Cheng Ho dan dikatakan tidak mempunyai sebarang sekatan atau tapisan untuk mengakses. Pihak TNG Digital telah mengumumkan kerjasama mereka dengan Masjid Ar-Rahah di Kampung Kerinci untuk memudahkan pengguna memberi sumbangan dan derma di masjid secara nil tunai. Pengenalan kaedah derma secara nil tunai ini akan diperluaskan ke masjid-masjid sekitar Kuala Lumpur kelak. Dalam arena aplikasi dan perisian pula, Twitter kini telah hadir dengan antara muka baharu yang lebih ringkas untuk pelayar web dan papan kekunci emoji yang telah dikemas kini. Pihak mereka juga kini sedang menguji ciri yang membolehkan pengguna untuk melihat permulaan berbenang dan dikatakan bakal hadir dengan penawaran mod gelap sebenar berwarna hitam yang akan menjimatkan penggunaan bateri. Sebelum mengakhiri mingguan aman seminggu ini, ciri grup pada Telegram pula kini telah dikemas kini dengan pengenalan tambahan sokongan ahli kumpulan yang boleh dimaksimalkan kepada 200,000 ahli. Telegram juga kini telah menyokong sokongan ANDO sekiranya terpadam teks dan tertingkap sembang, susun buku alamat terakhir nama atau masa terakhir aktif dan sedikit kemas kini pada antara muka untuk pengguna Android. Akhir sekali, Spotify kini dilaporkan sedang menguji sistem baharu untuk aplikasi iOS yang membolehkan pengguna untuk menghalang lagu dari artis tertentu daripada dimainkan. Namun, artis yang dihalang itu masih akan muncul dalam carian lagu. Cuma ia tidak akan dimainkan secara sendiri. Jadi itu sahaja berita yang menarik sepanjang minggu ini. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Saya Adakah Malia untuk Amans. Yosh!